Ramai di kalangan kita nak dapatkan efek di mana video ataupun gambar yang foreground dia adalah sharp dan background dia adalah blur. Macam mana sebenarnya? Apakah teori dan dia punya technical di sebalik efek-efek sebegini? Alright? Hey, apa khabar semua? Selamat bertemu kembali bersama Kions di rancangan Kions Video di dalam kehidupan seharian kita semua. Jadi, hari ini Kions nak berkongsikan bersama anda satu lagi tips ataupun informasi mengenai penggambaran dan juga video, right? So, ramai di kalangan kita nak dapatkan efek di mana video ataupun gambar yang foreground dia adalah sharp dan background dia adalah blur. Macam mana sebenarnya? Apakah teori dan dia punya technical di sebalik efek-efek sebegini? Alright. So di hadapan kita adalah sebuah kamera DSLR. Okay. DSLR adalah sebuah kamera yang boleh tukar-tukar lens dia. Okay. Semua orang teringin-ingin ya nak ada kamera macam ni, boleh tukar-tukar lens dan sebagainya. Okay. So ramai yang tertanya-tanya, adakah DSLR, kalau kita mempunyai sebuah DSLR, kita dapat menjanakan gambar ataupun video yang foreground dia fokus dan background dia blur. Alright. So jawapannya tidak. Ianya bukan sepenuhnya daripada DSLR. Of course DSLR ada dia punya fungsi dia. Sebenarnya apa yang menyebabkan background blur dan foreground sharp adalah lens. Okay, ianya adalah sepenuhnya adalah fungsi lens ini. Of course kalau nak bincang, memanglah kena ada DSLR baru kita boleh tukar-tukar lens, betul tak? Okay, tapi kalau anda ada DSLR body yang datang dengan kit lens yang apa ni, dia punya aperture dia tidak boleh pergi sebanyak mana yang kita nak, yang kita boleh achieve. Okay, background out of focus tak guna juga. So kita kena ada lens yang aperture-nya boleh fix dekat certain numbers, so that dia punya aperture boleh open all the time. Alright. So okay, cuba nak tengok dalam dia. Okay, ini adalah aperture. Alright. Inilah yang menyebabkan background ataupun foreground kita blur atau kita boleh blur berapa banyak. Alright. So misal kata biasanya kalau kamera kit lens yang datang aperture dia 4 ataupun 3.5 maksimum kan, dia tak boleh ada depth yang banyak. That means depth tu maksud dia adalah dia punya foreground dengan background, dia punya blur tu tak obvious sangat. Memang ada tapi tak banyak. Yang boleh menyebabkan dia sangat blur adalah aperture yang 2 dan ke bawah. Alright, 2 maknanya dia punya aperture boleh buka sampai macam ni, besar-besar. Okay, ini macam kita punya mata. Alright, masa kita berada di dalam keadaan gelap, alright, mata kita akan buka kan, mata akan buka macam ni. So kita boleh serap lebih banyak cahaya, betul tak? Okay, so sama juga lens teori dia macam tu. Lagi kecil lubang dia, alright, lagi sikit cahaya boleh masuk, lagi sharp. Alright, dia punya background dengan foreground dia tak akan asingkan, dia akan sharp. Walaupun background dengan foreground, walaupun berapa jauh anda diri dekat foreground dengan background, masih akan sharp juga. Okay, kalau anda buka sampai habis macam ni, alright, itulah akan yang menyebabkan background kita nampak blur. Ini sebab dia punya cahaya boleh masuk banyak, jadi dia punya fokus sikit sahaja. Okay, focal dia sangat-sangat cetek. Jadi itulah yang menyebabkan foreground kita boleh sharp dan background kita boleh blur banyak. Berapa banyak blur dia adalah bergantung kepada berapa banyak benda ni boleh buka. Okay, so seperti yang di lens yang kita pakai sekarang ni, alright, lens yang kita pakai ni, dia punya aperture boleh pergi sampai 1.8. Jadi kita full open dia 1.8. Biasanya kit lens yang datang dengan DSLR cuma 3.5.
jadi mungkin 35 macam ni kot. So dia tak blur sangat. Alright, yang ini 1.8. So sekarang ni anda telah pun mendapat jawapan bahawa bukan DSLR sahaja yang boleh menyebabkan kita dapatkan gambar yang foreground dia sharp dan background dia blur. Alright, dia sangat bergantung kepada lens. Jika anda punya lens boleh ada aperture yang besar, okay, boleh buka sampai besar-besar, itulah yang menyebabkan gambar anda ataupun video anda boleh mempunyai background dan foreground yang ternyata beza, sharp dengan blur. Okay, tapi anda pun kena jaga fokus lah. Kalau anda perlukan, kalau anda tengah buat video, okay, anda kena buat manual focus sebab dia bergerak sikit, anda kena pulas balik untuk dapatkan fokus. Jadi tapi banyak sekarang kamera DSLR yang mempunyai autofocus di dalam mode video. So itu bukan menjadi masalah lagi lah. Sebab dulu kita kena manually focus benda ni. Alright, kamera pro yang dulu tak ada autofocus, tapi sekarang banyak yang ada. Okay, yang ni pun ada sebenarnya. Okay, 760D pun dah mula ada autofocus untuk video. Alright, kita namakan dia depth of field. Itulah yang menyebabkan depth of field sesuatu penggambaran. Alright, lens dia adalah agak penting. Of course kita memang kena ada kamera yang boleh interchangeable, kita boleh tukar lens dia. Kalau body tak boleh tukar lens pun tak boleh lah kan, kalau dia fixed lens. Okay, so sekarang anda tahu ilmu bahawa depth of field, blur dengan sharp foreground dan background adalah sebab lens punya aperture. Okay, yang dia boleh buka-buka tutup ni, dia punya aperture ni. Kalau anda nak beli sebuah kamera yang fix, yang tak boleh tukar lens, so anda tahu, anda boleh satu lagi info yang anda boleh cari adalah berapa dia punya maximum aperture dia. Aperture dia boleh pergi the lowest berapa. Dia misal kata kalau dia punya specification, dia kata aperture paling lowest 2.0 ataupun 1.5. Okay, kalau macam tu, kamera tersebut dia pun boleh achieve foreground dengan background punya perbezaan. Okay, blur dengan soft focus dekat dia punya background tu, dia punya depth of field tu, dia boleh achieve juga. Alright, tapi kena juga tengok setting, boleh tak kita manual set dia punya aperture tu. Sebab kadang-kadang kamera yang kita beli yang semi pro ataupun yang fixed lens, dia tak boleh adjust, dia punya sistem adjustkan untuk dia. Dia bergantung kepada the brightness, okay, keterangan sesuatu tempat tu. Itu yang akan menyebabkan dia auto, dia punya adjustment auto dalam dia punya sistem tu. Alright, so kita guna DSLR sebab benda banyak boleh kita manual. Okay, kita nak apa-apa yang kita nak adjust, okay, kita boleh fix aperture. Misal kata nak 2.0, ISO kita nak berapa, 100, 200, 400. Benda-benda ni kita boleh fix. Alright, kita boleh fix satu persatu. Tapi kalau kamera semi pro ataupun kamera auto, biasanya dia nak bagi user senang, benda-benda tu dia akan adjust automatically. Alright, macam kamera phone, dia akan adjust keterangan dan sebagainya mengikut, okay, situasi. Alright, kita tak perlu nak bimbang banyak sangat. So itu adalah perbezaan dia. Alright, jadi anda mungkin kata, tapi sekarang ni banyak phone, kamera phone yang juga boleh achieve, okay, boleh achieve depth of field, bahawa foreground dengan background boleh blur. Okay, tak salah, memang sekarang semua phone macam tu. Okay, kebanyakan phone macam tu. Ini bukan sebab lens dia sahaja, tapi ianya juga software. Okay, dia artificial, dia benda ni dia create daripada software kamera tersebut. Alright, kamera tersebut punya software yang aplikasi tu yang menyebabkan dia artificial. Dia akan crop out, okay, dia akan crop out kita punya muka dan badan, dia akan blur. Jadi dia punya blur ni dia tak nampak real sangat. Kadang-kadang dia akan lari, okay, kadang-kadang dia tak tepat, okay, dia akan blur kat telinga sebab dia tak dapat detect telinga kita, dia blur kat telinga. So dia punya asas dia punya teori dia akan crop kita punya muka, dia face detect, dia crop kita punya muka dengan badan kita, dan dia akan blur benda sekeliling dia, bukan belakang, dia blur sekeliling dia. So setiap kali kadang-kadang kita gerak sikit, dia akan
mungkin dia tak sempat ikut, kita akan nampak telinga kita ataupun kita punya rambut dia akan blur juga. So dia bukan blur background, dia blur sekeliling. Itu beza dia. Okay, itu beza dia. Phone yang ada portrait mode, kita namakan portrait mode, sebenarnya depth of field kalau technical ni, dianya akan artificially blur. Dia pakai sistem AI dia. So itu adalah perbezaan antara phone dengan kamera profesional. Gambar tak menjadi masalah sebab gambar kita tak gerak. Okay, kita tangkap gambar, lepas tu dia akan crop out, lepas tu dia akan blur benda-benda kat tepi dia. Okay, so gambar memang cantik kalau kita pakai phone yang ada portrait mode. Okay, itu pun artificial. Yang betul-betul yang menyebabkan blur background adalah lens aperture yang besar. Alright, phone pun ada lens aperture yang besar. So kadang-kadang kalau korang tengok spesifikasi phone, tengok kamera dia, aperture dia boleh pergi sampai berapa. Kadang-kadang dia akan tulis aperture dia 2.0 ataupun 1.2. Okay, kalau kamera phone yang segitu, memang dia boleh achieve benda-benda macam ni. Okay, tapi tak sepenuhnya lah. Alright, anyhow, SLR mempunyai lebih banyak control sebab kita boleh control dia manual. Okay, kita boleh buat apa-apa yang kita nak secara manual. Okay, so itu saja perkongsian Kions pada hari ini mengenai depth of field. Okay, foreground dengan background yang blur. Okay, foreground sharp, background blur dan sebagainya. So itu adalah satu teknik fotografi yang sangat-sangat berguna, saya rasa. Ramai di kalangan kita nak tahu macam mana benda ni boleh achieve. So inilah cara dan kaedah. Okay guys, so jika anda rasa video ni bermanfaat kepada anda dan anda rasa ramai kawan-kawan anda yang perlu juga belajar benda-benda ni, jangan kedekut ilmu, sila share video ni kepada diorang so that mereka pun boleh mempelajari sesuatu. Alright, dan selain itu anda juga jangan lupa subscribe dekat Telegram group Kions supaya di masa depan jika ada konten-konten baru yang Kions nak share dengan korang, tips-tips yang baru, anda tidak akan terlepas. Alright, so grup Telegram link ada di deskripsi ini dan harap berjumpa lagi di masa hadapan. Alright, jangan lupa subscribe, like, share, especially Kions punya YouTube channel dan Telegram group. Alright, so thanks for watching and see you guys once again.